Bapak seksi ya motor ni. Tapi kurang seksi lah, kotor lah. Bapak kau tengok depan ni. Ini sebab aku duduk belakang lori simen. Kau tengok. Habis bai. Aduh. Nanti aku nak kena cuci lah motor ni. Nanti aku tunjuk kat korang dekat mana aku selalu cuci motor. Tapi bukan hari ni lah, nanti lah. Hai guys. Selamat hari Ahad. Hari ni hari Ahad. Aduh, aku saja-saja je nak jalan hari ni. Sebab aku tak ada apa plan pun hari ni. Saja jalan-jalan petang-petang. Tengok cuaca macam baik je kan. Lagipun aku jalan-jalan ni sebab aku nak test. Ni, aku nak test setup pure sound baru. Papa bayar tu. Nak setup pure sound ni. Aduh, bunyi angin lah, bunyi apa lah. Aku tak tahu tu nak set macam mana bagi elok. Ni aku dah tengah cuba. Tolonglah jumpa satu setup yang aku boleh. Aku dah jumpa setup tu, aku dah pada nak tukar. Itulah hari ni semata-mata keluar nak sebab nak test pure sound punya setup kan. So dah lalang aku nak buat ride bebel lah. Aku rasa macam nak bebel lah hari ni. Jalan rumah aku ni kat sini ada monyet tau. Biasa duduk tepi-tepi. Monyet-monyet kat sini gampang kau tahu tak. Banyak lah. Lepas tu dia suka cross jalan suka hati tau. Ni tau. Ada sekor. Ni banyak Diorang kalau petang-petang aku nak balik kerja, aku pernah berapa kali lah, 2-3 kali lah. Aku tengah lalu sepeda bawa laju, tiba-tiba fam diorang cross. Ya Allah. Aduh, perangai macam monyet. Dah lalang aku keluar ni kan. Aku rasa aku nak try satu kopi abang tu lah. Dekat bawah ni ada satu gerai tu. Dia buka kemah lah. Dia jual kopi. Kopi dia padu tu. Sedap lah. Mocha dia sedap, latte dia sedap. Korang kalau area-area duduk area-area Gombak ni, atau area-area Gombak lah, Selayang macam jauh sangat kan. Tapi tak kisahlah korang daripada mana pun kan. Kalau korang nak try kopi abang ni, boleh datang. Sedap gila tu. Serius tak tipu. Aku suka mocha dia. Aku bukanlah coffee lover yang tegak, yang betul-betul minum yang pure kau-kau tu lah. Yang memang pure coffee aku tak ada lah. Tapi aku suka lah kopi-kopi mocha macam tu, yang macam tu lah. Faham lah. Tak faham diam. Kadang-kadang dia tutup. Aku tak tahu lah. Ini Ahad kan. Aku takut dia tutup ke. Tapi kalau ni, kalau dapat kena kopi ni, syahdu mat. Kena kopi, lepak-lepak jap, lepas tu baru gerak. Aku nak gerak test pure sound ni, aku tak tahu kat mana. Pure sound ni kalau kau bawa slow macam ni, dia tak jadi tau. Bunyi dia tak, kalau kau bawa slow macam ni, bunyi dia okey. Tapi dia akan start tak okey bila kau dah start try target. Kau tarik kakong, nanti kau akan dengar bunyi angin tau. Aduh, itu masalah. Aku nak try macam mana? Aku nak try setup yang macam yang boleh kurangkan sikit lah bunyi angin tu. Tak banyak pun tak apa, janji sikit. Aku dah try macam-macam. Aku dah try balut dengan kain lah, tapi tak jadi tu. Aku tengok orang lain buat okey. Aku tak tahu macam mana dia buat. Aku punya mic tu aku dah siap letak dead cat kau tahu. Aku dah letak dead cat. Tak cukup dengan dead cat lagi, aku letak windscreen foam lagi. Windscreen foam, potong aku campak dead cat atas dia. Itu setup paling baru. Kalau bagai ke aku tak tahu lah nak cakap apa. Ni kedai kopi abang ni depan ni, tolong buka. Macam buka. Ke tak? Hijau tu ke? Aku lupa. Aku warna kemah dia. Yelah yang hijau tu. Buka sial. Sekejap aku nak U-turn. Aku nak minum kopi dah. Assalamualaikum. Aku nak beli kopi je lah. Latte kak? Nak try? Latte. Biasa? Sejuk biasa. Okay guys, sekejap aku sambung. Aku nak minum dulu. Selesai minum kopi. Sedap tau kopi dia, sumpah. Serius, kalau korang area sini korang kena try kopi akak tu. Memang ngam lah. Aku suka kat situ. Kalau aku selalu singgah, aku selalu beli mocha dengan latte.
Dua tu je lah aku pernah try. Sedap tu, serius. Hari ni aku sebenarnya plan aku nak cuci motor. Tapi tempat yang aku selalu cuci motor tu, JJ Bike Studio, Abang Absyah, dia busy sikit hari ni. Dia ada set pagi. Tapi pagi tadi tak boleh lah, aku kerja tu. Pukul 5 pagi aku balik tadi. So aku agak barai lah. So tak apalah, next time lah. Nanti kalau aku nak cuci motor, nanti aku buat video, aku tunjuk kat korang kat mana aku cuci motor, berapa harga dia, berbagai. Aku promote sikit lah kedai dia. Tapi memang padu gang, dia basuh memang memang padus. Mercik wow. Memang gila sumpah tu. Kalau basuh motor kan dia ngam teruk tu. Bersih gila. Aku tak tahu dia buat apa, dia jumpy apa kat motor tu kan. Tapi memang bersih lah. Abang Absyah ni dia ada satu gelaran. Nama dia, gelaran dia scammer. Tak tahu kenapa scammer. Sebab setiap kali kau basuh motor kat dia, motor kau dah cun, motor kau dah cantik, dah berkilat, tiba-tiba hujan. Lepas tu tak masa-masa kena call scammer. Kesian member. Alamak, minyak aku pun dah nak habis lah ni. Nak kong, nak kojol lah minyak aku ni. Walaupun dia cakap 3 bar, tapi motor aku ni tak boleh percaya tu. 3 bar dia jack zoom, turun laju je. Aku nak try perah motor ni. Aku nak dengar pure sound tu. Tolonglah jangan bunyi angin. Okay, aku nak try melas kat sini lah. Padu bahan. Gila motor ni pulas pergi. Oi mak oi. Oi, ini aku nak balik pisang ni mak. Aduh. Aduh, aku rasa macam menyesal lah pula nak pergi kampung ni. Tu dia bang. Jam sial. Aduh. Aku dah tak suka lah jalan ni. Weh, bergoncang sial kopi kat dalam bawah dah aku. Dah jadi frappuccino lah. Aduh. Sudah jumpa Petronasnya. So aku nak isi minyak dulu, nanti aku sambung. Kalau minyak aku separuh tadi kan, macam tadi minyak aku separuh, isi dalam RM14. Dia tulis separuh, tapi dia turun kan bapak laju. Sumpah tak tipu. Apa aku nak tipu korang? Apa faedah kalau aku tipu korang? Percaya je lah. Ada parking lot besar lah. Macam boleh main wheelie kat sini. Aku nak try masuk parking lot tu. Aku U-turn. Apa? Gila lah. Serius lah, korang kena beli lah motor ni. Mengukirkan senyuman dia setiap pulasan. Oh gila. Show. Kat sini dia apa benda ni? Apakah ini tempat? What is this place? Betul ke jalan aku dah pusing. Oh salah. Ini drive thru Starbucks. Aku ingat nak pergi parking kau jalan ni. Dah main pusing-pusing. Bodoh lah. Okay. Kita ikut jalan yang benar kali ni. Yang benar. Kat sini. Ini betul. Apalah tadi. Ini parking lot ni macam nice gak Walau kalau aku nak buat review ke apa kan, time tak ada orang kan, okey lah tempat ni. Luas. Tapi nak main wheelie ada pasir lah baik. Tapi boleh lah kan. Kat sini kan. Ni asal ada satu skuter beam sih sesat awak parking tempat salah tu. Itu tempat motor, bukan tempat skuter. Kita pergi sini pula. Sini ada apa? Aku saja bosan, so kita jalan-jalan. Dah lalang nak test mic ni kan. Orang semua tengok aku kan. Apalah brother ni pusing kan. Sekadar aku lah. Jom kita keluar balik. Okay, aku dah tahu lah. Ni pot favourite aku ni, pot baru. Okay, korang jangan ambil
Kau yang ambil, aku lastik dahi orang. Korang perasan lah, aku tak tahu lah siapa-siapa yang pakai motor lain atau motor MT-09 lah. Aku nak cerita specifically motor MT-09 lah. Ada tak owner-owner MT-09 yang tahu video aku ni? Kalau minyak korang dah separuh kan, atau tinggal sikit kan, korang ada rasa beza lah daripada segi performance. Sebab aku dapat rasa tau, kalau minyak aku dah tinggal sikit ataupun minyak aku dah tinggal separuh kan, lain tu throttle total. Throttle, bukan total. Throttle response dia, aku rasa macam dia macam tak pergi ha. Tapi lepas kau isi minyak kan, padahal aku isi minyak kuning ke, terus go terus macam wong. Woo! Woo! Aku suka lah jalan ni, tapi bumpy lah jalan ni. Aku rasa nak balik rumah kot. Aku rasa dah cukup lah testing aku. Nanti kat rumah aku dengar balik audio. Ngam tak ngam? Tolong lah ngam. Please lah ngam. Please. Okay, kat sini kita tarik lah. 1. Weh, terkejut aku kereta ni. 2, 3. Wow. Aduh. Oh. Aduh, aku tak pernah bosan lah dengan motor ni, susah. Oh, dah lalang aku tengah rekod video ni kan. Aku rasa aku nak menjawab satu persoalan lah daripada satu komen ni. Ada satu abang ni komen, dia tanya kenapa 1050 bro, dalam manual bukan dia kata 1040 ke. Tak kisah aku nak pakai apa-apa pun boleh je, dia ikut cara penggunaan kau. Cuma kau jangan letak minyak petrol, minyak masak, minyak dagu. Benda tu jangan kau letak minyak hitam. Okay, minyak hitam untuk motor. Kereta pun boleh kan sebenarnya, tapi janganlah kau pakai motor, kau pakailah minyak hitam motor kan. The reason why kenapa aku pakai 1050, sebab 1050 ni dia punya kelikatan dia lebih sikit daripada 1040. So, dia tebal sikit. So memandangkan aku bawa motor ni daily, hari-hari aku bawa pergi kerja, lepas tu aku bawa pergi site, kadang-kadang long distance. So untuk kegunaan aku macam tu, sesuai aku pakai 1050. Ada je orang pakai 1040 untuk buat daily, tak ada masalah, bisa saja. Ikut pada korang, tak salah pun, tak ada rosak lah. Kalau kau pakai 1050 ke 1040 ke tak rosak, boleh je pakai mana-mana. Manual tu sebagai guidance sahaja, based on kau sendiri punya kegunaan. So terpulang kat korang, tak ada salah pun nak pakai mana-mana. Kau nak pakai semi sintetik boleh, fully sintetik boleh, ikutlah kepada bajet masing-masing, tak salah pun. Janji korang monitor minyak korang, lepas tu korang jaga, peka dengan motor korang. Okay guys, aku rasa sampai sini je. Aku pun dah tak ada benda nak bebel lah. Aku pun nak balik rumah tadi. Okay, so kita jumpa dalam next video, alright? Bye.